Apakah maksud nama jalan Imbi ini? Adakah ia sekadar nama sahaja? Bersama saya Mukis Mahdi, dalam episod jalan kali ini, kita akan kupas berlanjut mengenai sejarah jalan Imbi. Jalan ini dinamakan sempena Sarjan Imbi bin Sidin yang merupakan seorang yang berpengaruh di kawasan jalan Imbi ini dan juga Kuala Lumpur. Beliau dilahirkan pada tahun 1845. Sarjan Imbi mula bekerja sebagai anggota polis di Melaka sejak usia 16 tahun lagi. Selepas 17 tahun di Melaka, beliau mendapat tawaran untuk berkhidmat di pusat pentadbiran polis Bluff Road Hill, Kuala Lumpur, yang kini dikenali sebagai Bukit Aman. Selepas beberapa tahun, Sarjan Imbi dinaikkan pangkat sebagai Ketua Warden dan berkhidmat di Penjara Pudu sehinggalah beliau bersara pada 1900. Beliau sangat terkenal dalam kalangan masyarakat di sekitar Penjara Pudu ini dan mendapat kepujian oleh pihak British kerana cekap dalam melaksanakan tugasnya. He was quite a prominent personality, very good officer, commendable service. So I think, well, if he's been in the department for more than, you know, towards 40 years, I think he's grown into that discipline. I guess he was prominent and good enough, excellent conduct, as the British described him, that he held that position for a very long time. Pada 1899, setahun sebelum bersara, beliau telah membeli tanah dan mendirikan rumah di persimpangan Jalan Pudu dan Jalan Imbi bertentangan dengan Penjara Pudu. Di sinilah tapak rumahnya dahulu yang kini merupakan Metro Hotel. He served in Kuala Lumpur for 22 years, so he must have been very comfortable there. And he built himself a traditional timber house. But we know that in 1905, because there used to be just cut roads, right? So they wanted to gravel this one particular road. The street naming committee said, we should name this road. So what should we name it? And someone suggested, oh, since Imbi's house is there, so let's name it Imbi Road. Kini, jalan dan tempat yang terpahat namanya terkenal dengan pelbagai tarikan. Di sepanjang 1 km jalan Imbi ini, pasti anda tahu ada banyak tempat yang menarik. Antaranya adalah Berjaya Town Square dan tidak lupa juga pada stesen monorail Imbi dan juga Imbi Plaza, Kuala Lumpur. Baik, itulah cerita mengenai sejarah jalan ini. Rupa-rupanya, Imbi merupakan seorang yang berpengaruh di kawasan ini dan juga di Penjara Pudu. Walaupun muncul tanda yang wujud pada zaman dahulu sudah tiada, diharapkan legasi dan namanya terus kekal di jalan ini bagi kita memperingatinya. Seperti biasa, jangan lupa untuk kongsikan cerita ini kepada rakan dan keluarga anda supaya mereka juga dapat mempelajari tentang sejarah jalan ini. Sekian saja buat episod jalan kali ini. Kita jumpa lagi dalam episod jalan yang akan datang. Saya Mukis Mahdi. Assalamualaikum dan salam hormat.